Guys, assalamualaikum guys. Ni kita jumpa kuih yang pelik guys. Dipanggil roti jala harmoni ataupun roti jala roti jala rose. Ha, tengok cantik. Harmoni salah. Ni kuah dia. Kuah kari lah. Sopi. Minum teh tarik manjang. Tak larak dah pemain negara ni. Lembik dah. Ni buah apa lagi dah ni? Wah, buah mata kucing ni ubat sakit batuk dah ni. Ubat batuk dah ni. Ha, buah mata kucing pula dah. Lawan dengan kari. Teh tarik lagi yang tu. Cantik. Terjala ni. Rasa Cik Jo? Sedap. Sedap. Tengok tu. Oh, cantiknya ha tu. Ha. Nak makan pun sayang. Ha. Allah Akbar. Macam mana rasa? Okey ha? Okey ha tu. Roti jala harmoni. Ha, barunya warna-warni. Ni pun ada ha. Eh, nanti pengusi datang nanti ke? Dah tempat dah tahu dia. Baik. Dia nak simpan. Nak simpan. Dekat buah kau bagi aku simpan kan? Eh, nak simpan lagi. Dalam perjalanan nak simpan. Kita bubuklah. Simpan dalam bubuk dah. Kita sebuah lemari. Bubuk makan. Sayang nak makan cantik. Ini tu akan meja ni. Buat macam tu kan? Kalau yang gaya macam mana ni? Kata jalan warna-warna ni. Susah kau nak buat ni? Susah. Ya, boleh. Ustaz, okey, kasih Ustaz. Okey, sedap. Bunga sayang nak makan. Saya pada lupa poket tak muat. Oh, tengok warna-warni. Wah, cantik betul lah. Eh, sayang nak makan. Cik Syam, macam mana? Apa? Sayang juga nak makan eh? Sayang. Cantik. Berapa nak simpan bagi aku? Cik Ramli? Macam mana, Ustaz? Aduh, terjala. Siapa makan bunga? Makan bunga tu terjala. Sayang nak makan eh. Allah. Macam kali pula tu. Aduh. Menarik. Boleh lah, boleh telan lah. Boleh, okey. Ada ahli berseri. Macam mana? Menarik ah? Oh, tak menarik. Bunga rasa terjala. Wah, warna-warni ah. Allah, sayangnya nak makan. Terjala menarik tu. Wow. Ni roti jala harmoni ni yang belum ambil lagi. Ni wang Ismail kolok nak makan ni. Besar tu seduan. Tu senduk. Banyak sikit. Oh. Seluki ada dah. Sudu dalam tu banyak. Oh, nu kuah harimau ni kawe. Oh, bergerak nak tondak kawe pula ni. Tu harimau tu. Salah kuah. Tak baru beli sudu ni. Putih pula sempurna, wai. Tak kacau. Gula ada? Gula cakap dia gula. Telah-telah makan logo. Kari. Sempurna. Nanti kita masuk dalam tu. Macam mana kau? Rasa kau? Oh. Sedap kan? Berai kau. Ini lempeng tau. Lempeng cantik. Ya. Okay guys, jangan lupa like, subscribe, share video ni jika bagi bernafas pada semua orang guys. Okay.